Assalamualaikum hai guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai phylum Echinodermata. So Echinodermata ini berasal daripada perkataan ancient Greek yang bermaksud Echinos, hedgehog dan derma skin. So hedgehog ni siapa-siapa tak tahu, hedgehog ni adalah binatang yang comel tapi dia tajam eh. So sebenarnya dia dia refer kepada organism yang kita nak tengok pada hari ini mostly adalah starfish. Okey, yang mempunyai bentuk yang uh, sangat khusus iaitu lima Uh, radial symmetry iaitu 5 point eh. Okey, so apa yang berlaku dekat sini adalah untuk kita punya starfish ini hmm. dia mempunyai karakteristik yang agak unik ikutkan nampak macam tak kompleks tapi sebenarnya dia lagi kompleks daripada Organism yang kita bincangkan sebelum ini ok, so jom kita bincangkan unique characteristic of echinoderm mata yang pertama sekali adalah dia mempunyai echinoderm iaitu kulit yang spiny skin kulitnya agak keras eh? kulit ini tak seperti kulit organism-organism uh, lain dia tidak mempunyai segmented dan dia triple plastik Dia mempunyai kandungan uh, Dia punya body cavity Dia adalah silomet Okey, Bentuk dia Semasa kecil Kita bagi sebagai lava Kita boleh Uh, mempunyai simetri sebab iaitu bilateral simetri tetapi bila dia dah besar dia menggunakan pentamerous radial simetri okey dia dia the only organism berserta dengan nidaria tadi uh, kelas apa uh, phylum yang mempunyai radial simetri tapi dia mempunyai pentamerous di mana dia boleh dibahagikan kepada lima seterusnya adalah dia mempunyai water vascular system yang sangat menarik di mana dia mempunyai tube feet okey so tube feet ini penting untuk locomotion pergerakan feeding, makan dan gas exchange maksudnya dia bernafas So apa dia tube fit ni Kalau kamu tengok uh, Starfish ni dia akan terlekat pada dinding Pada batu uh, Itu tube fit yang digunakan Seterusnya adalah dia punya calcerous endoskeleton Tulang dia mempunyai calcium dan dia tidak mempunyai kepala Okey, Kalau Patrick, kalau kamu tengok Patrick dan Spongebob tu uh, Kepala dia kat salah satu kaki sebenarnya Ha, dia tidak mempunyai kepala eh di mana bila tak ada kepala ha, dia punya nerve system dia sangat simple ya di mana dia tidak mempunyai no brain ha, okey tidak mempunyai otak dan most of it all marine duduk di dalam laut okey di mana kelas untuk echinodermata ini terbahagi kepada tiga yang utama yang pertama sekali adalah kelas estridia iaitu starfish kelas Holothuria, iaitu sea cucumber iaitu gamat dan kelas echinodia iaitu sea urchin So apa agaknya kepentingan ataupun uh, significance untuk kita punya phylum echinodermata ini. Okey salah satu peristiwa yang berlaku adalah crown of thorn starfish. Okey starfish ini dia adalah starfish yang berbahaya di mana dia track kepada coral reef. So coral reef ni adalah satu organism. Okey. So dia pemangsa kepada coral reef tersebut di mana peristiwa yang berlaku lebih kurang dalam 20 hingga 30 tahun yang lepas. Okey dekat kita Australia eh? yang kita bagi sebagai The Great Barrier Reef So dekat Great Barrier Reef ini terletak Dekat bagian uh, selatan sedikit Selatan belah timur sedikit untuk uh, Di Australia ini Dekat dengan uh, negeri Queensland Di Australia, di mana apa yang berlaku adalah Population explosion berlaku Secara besar some teori mengatakan kenapa wujudnya crown of thorns ni dengan banyak sebab dia ni adalah orang yang duduk di bawah kata bukanlah dekat atas punya apa ni rantai makanan ataupun uh, piramid makanan eh dia berada di bawah-bawah disebabkan teori yang pertama sekali adalah the loss of predator di mana snail yang makan kepada crown of thorns ni di apa diburu ataupun diambil oleh ikan, dimakan oleh ikan dengan banyak, so dia terus uh, tumbuh dengan banyaknya. Di mana uh, the Great Barrier Reef ni mempunyai kata koral-koral uh, yang cantik, uh, so habis dimakan oleh Crown of Thorns ini. okey so apa yang berlaku adalah dia merosakkan koral-koral yang ada. Uh, Teori yang kedua ada juga mengatakan dia juga aa, disebabkan oleh agriculture runoff yang aa, meletakkan apa ataupun tuang semua-semua baju baja-baja ataupun uh, yang menjadi makanan kepada crown of thorns ini ke dalam laut di mana menjadikan alga bloom tu menjadi banyak dan menyebabkan young starfish ini able untuk makan. So ada banyak gambar yang kamu boleh tengok Untuk koridor skeleton yang rosak ini So apa yang berlaku adalah oh, Rupanya uh, Stafis juga memulih memberikan kesan yang utama Kepada kita punya coral reef eh. okay, So negara kita punya coral reef Dekat kawasan Sabah Dekat kawasan Terganu okay, So sangat uh, perlu dijaga lah uh, Jika ada benda-benda belum seperti ini okay, Itu sahaja daripada saya Sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera